Penyakit kardiovaskular iaitu penyakit jantung dan strok menyumbang 50% kepada kematian dalam kalangan rakyat Malaysia setiap tahun. Bunyinya agak menakutkan, penyakit jantung juga disifatkan silent disease yang boleh mengganggu kualiti hidup seseorang individu. Kita mahu berbicara lebih lanjut mengenai kardiovaskular ini dan untuk itu kami bawakan ke studio Prof. Madia Dr. Muhammad Nahar Azmi Muhammad, Ketua Jabatan Perubatan Sukan Pusat Perubatan University Malaya PPUM. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum Farah. Ya, terima kasih sudi bersama kami dalam nasional semineri hari. Baik Prof, uh, mungkin masyarakat masih tidak memahami apa itu penyakit jantung. Mungkin Prof boleh terangkan dalam bahasa mudah uh, yang akan mudah difahami oleh masyarakat dan juga uh, apakah punca-punca penyakit jantung itu sendiri. Okey. Tapi sebelum tu mungkin uh, saya boleh jelaskan apa mm -hmm. yang dikatakan dengan penyakit kardiovaskular. Baik. Itu kardiovaskular itu sendiri merupakan penyakit yang ada hubungan dengan jantung dan juga saluran-saluran ya. darah itu sendiri. Mm -hmm. Okey, uh, kembali kepada pertanyaan Farha tadi, mm -hmm. uh, apa yang dikatakan dengan penyakit jantung? Mm -hmm. Masyarakat lebih maklum dengan apa yang dikatakan dengan uh, serangan jantung dan juga lemah jantung. Mm -hmm. Itu yang kerap kali uh, dimaklumkan oleh masyarakat mm -hmm. umum. Mm, jadi, apakah punca utama penyebab penyakit jantung itu? Okay. Punca utama pada prinsipnya uh, dia ada dua kategori yang kita ya. boleh bagi. Pertama, kategori uh, faktor yang boleh diubah dan faktor yang tidak boleh diubah. Uh -huh. Faktor yang tidak dia boleh diubah, contoh umur, jantina um, dan juga uh, genetik keturunan. Ya. Uh, faktor yang boleh diubah uh, seperti yang uh, kita sedia maklum, uh, gaya hidup sehat, pengambilan gaya hidup sehat seperti pemakanan sehat, gaya hidup aktif, merokok dikurangkan mm -hmm. um, apa stres mm -hmm. dan berbagai lagi. Mm -hmm. Bagaimana pula uh, antara tanda-tanda awal kita menghidap penyakit jantung tersebut? Okey. Uh, seperti yang saya katakan penyakit jantung tu ada berbagai. So, mm -hmm. Saya fokus kepada serangan jantung Baik. pada pada uh, umumnya eh. Pertama kali uh, seorang itu akan merasakan uh, sakit yang teramat sangat. Mm -hmm. Pada dada mm -hmm. seperti mencekam, seperti ditusuk. Eh, menusuk dan sakit tu boleh uh, uh, mengakibatkan menjala sakit sampai ke lengan sebelah kiri, tengkuk dan ada kalinya uh, seorang tu boleh merasa susah bernafas uh -huh. dan juga boleh sampai muntah-muntah dan sebagainya. Uh -huh. Tapi uh, apa itu simptom ataupun gejala ni akan berbeza dari orang ke seorang, bergantung pada uh, kalau mereka mempunyai penyakit lain sebelum itu. Uh -huh. Contoh kalau orang mempunyai kencing manis dia tidak akan merasakan sakit seperti ini. Uh -huh. eh? Baik, mm -hmm. seperti Prof maklumkan di awal tadi, penyakit jantung ini mempunyai pelbagai kategori. Jadi adakah tanda-tanda penyakit jantung itu setiap satu kategori itu sama ataupun berlainan? Dia akan ada perbezaan mm -hmm. tapi, um, uh, tapi pada prinsipnya gejala yang utama itu tadi akan lebih kepada sakit yang terasa terasa sangat yang mencengkam, terang sangat, terang yang mencengkam pada jadilah. Uh, uh -huh. ha? Baik. Jadi apa yang perlu dilakukan untuk mengelak atau sekurang kurangnya kita mengurangkan kadar kematian uh, untuk meningkatkan jangka hayat? Baik. Um, sehubungan dengan pertanyaan itu tadi, uh, yang banyak faktor uh -huh. yang terlibat uh, dari segi untuk mengurangkan uh, apa tu uh, angka kematian uh -huh. uh, bagi masalah jantung. Yang paling utama apa yang kita perlu perhatikan dengan teknologi sekarang ini, mm. kita perlukan pengalaman gaya hidup yang sihat. Mm -hmm. Seperti pengamalan, pengamalan uh, pemakanan yang sihat mm -hmm. dan juga pengamalan gaya hidup aktif mm -hmm. yang memang sekarang sedang diwarwarkan kepada masyarakat agar mm. lebih aktif melakukan senaman beriadah dan sebagainya. Mm -hmm. Itu merupakan dua faktor yang uh, uh, kalau menurut saya utama di samping faktor-faktor lain mm -hmm. mengurangkan stres dan juga uh, apa tu nama dia um, uh, dan juga uh, lingkungan yang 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 dapat mendukung untuk melakukan aktiviti-aktiviti yang lebih uh, hmm. sihat. Bagaimana jika uh, individu tersebut seorang yang kurus uh, katakan kurus dan mereka menjaga makan dan bersenam, adakah individu ini berisiko juga untuk mendapat penyakit jantung? Okey, pada prinsipnya uh, kalau dia mengamalkan apa yang seperti yang telah disebutkan tadi, mm -hmm. risiko itu adalah rendah, lebih rendah mm -hmm. dibandingkan kalau dengan masyarakat yang tidak mengamalkan uh, prinsip mm -hmm. yang dikatakan tadi. Mm -hmm. Tapi tidak mana dia tidak kena, tidak kena sebab mm -hmm. ada faktor-faktor lain yang perlu kita perhatikan. Mm -hmm. Tapi pada menjawab pertanyaan tadi, ia risikonya adalah lebih rendah. Mm -hmm. Maksudnya kurus tidak menjamin tidak mendapat penyakit. Ya, betul. <laughs> Baik, uh, dari segi pemakanan, Uh, mungkin penyak pesakit penyakit jantung pesakit yang menghidap penyakit jantung ini uh, ada pola pemakanan. Jadi dari segi pemakanan itu bagaimana? Makanan apa yang perlu dilebihkan, uh, dikurangkan atau dielak sama sekali oleh pesakit jantung? Okey, baik. Um uh, pada pada umumnya uh, kita perlu mengamalkan pemakanan yang sihat. Yeah. Tak kira mereka ini uh, Orang yang tidak mempunyai masalah penyakit uh -huh. atau mereka juga uh, dari kalangan yang mempunyai masalah sakit jantung. Pada prinsipnya pemakanan amalan pemakanan sihat itu penting. Anggapkan satu pinggan pinggan kita uh -huh. kita bagikan kepada empat. Yeah. Seperempat adalah protein, sebagai seperempat adalah karbohidrat uh -huh. dan separuh itu adalah terdiri daripada makanan makanan seperti sayuran dan buah-buahan yang mana serat yang tinggi. Di samping perlu mengurangkan pengambilan garam yang berlebih dan juga mengurangkan pengambilan pemakanan apa tu lemak hmm. uh, saturated dan hmm. eh, lemak tepu. Dan juga lemak uh, apa trans uh, trans fat mm -hmm. contohnya uh, yang telah dimakan banyak proses. Mm -hmm. Baik uh, dengan kekangan masa ataupun kerja yang tidak menentu ramai uh, yang memberi alasan tiada masa untuk bersenam. Jadi secara terperinci, Prof berapa kali atau kita perlu melakukan uh, senaman dalam sehari? okey pada prinsipnya uh, dan sekarang uh, Kementerian Kesihatan juga sedang dengan gencarnya mewarawarkan program. Uh, senaman sekurang-kurangnya adalah 150 minit seminggu seminggu atau kalau kita pecahkan uh -huh. 5 kali 30 minit maknanya 5 hari dalam seminggu uh -huh. ni secara kasarnya yeah. 5 hari dalam seminggu uh, mengambil masa 30 minit uh -huh. uh, kita kena tahu bahawa uh, efek uh, daripada senaman ni adalah dia akan dia akan accumulate, akan berkumpul. Mm -hmm. Tak bermakna kita bersenam sekarang, dia akan habis sekarang. Mm -hmm. Sifat dia tu akan berterusan. Mm -hmm. So dari kajian menunjukkan sekurang-kurangnya 150 minit seminggu itu memadai, tapi uh, dengan intensiti yang sederhana, mm -hmm. bukan intensiti berlebih dan juga bukan intensiti yang rendah. Intensiti mm -hmm. tu maknanya um, sederhana ni bermakna bila secara kasarnya bila kita bersenam, mm -hmm. kita tercungap. tapi kita boleh berbicara dengan rakan kita dengan uh, satu perkataan yang uh, dengan satu kalimat yang penuh hmm, hmm. tapi dia masih bercungap so, tu itu intensiti sedarannya kalau nak lebih canggih lagi dengan memakai jam-jam khusus yang mana hmm. dengan kadar antara 60 hingga 70% daripada denyut denyut nadi maksimum hmm. jadi mungkin uh, prof ada nasihat kepada mereka yang bekerja shift tetapi uh, kekangan masa yep. itu sendiri Mungkin mereka kerja shift malam Jadi siang untuk tidur uh, Jadi bagaimana mungkin okay. uh, Kita ambil konsep okay. Semua orang akan mengatakan Mereka tidak mempunyai masa Untuk melakukan senaman yeah. Itu selalu alasan yang diberikan Bila berjumpa dan datang ke klinik Berjumpa kami mm. Apapun Masa itu ada mm -hmm. Kalau kita ada masa untuk berfacebook kan Berwhatsapp mm. dan sebagainya Takkan kita tak boleh spend masa Walaupun 5 minit yeah. eh, Untuk melakukan aktiviti fizikal mm -hmm. Contoh bila kita datang bekerja, letak kenderaan, letak di tempat yang agak jauh dan berjalan di tempat kita menuju tempat kita bekerja, jalan agak cepat. Uh -huh. eh, tapi dengan memakai pakai apa tu kasut yang sesuai lah. Kedua, bila kita pergi shopping contohnya. Uh -huh. Kita parking yang agak jauh. Ini uh, ramai yang saya perhatikan, parking kalau boleh nak dekat uh -huh. ke tempat yang tidak dituju. Di, uh -huh jadi pergerakan tu kurang uh -huh. dan juga kalau ada yang berkesempatan berkesempatan untuk menggunakan public transport gunakan public transport uh -huh. di tempat kerja tu sendiri jangan bekerja berterusan se uh, sepanjang masa di depan komputer uh -huh. break uh -huh. dalam masa sejam break pergi untuk mengambil seca secawan air uh -huh. atau pergi ke tandas dan atau juga bergerak-gerak buat stretching uh, kurang uh, regangan pada pada tengkuk uh -huh. anggota tubuh dan juga buka muzik perlahan dan juga buat gerakan-gerakan yang boleh meningkatkan aktiviti fizikal tu sendiri sebenarnya masa tu ada cuma bagaimana kita ber, -ber untuk menjadikan aktiviti kita tu lebih menarik dan juga menjadi lebih aktif jadi bermaksud tiada alasan untuk tidak bersenam walaupun dalam aktiviti seharian kita seperti berjalan dengan laju. Okey jadi Betul. baik jika kita lihat penyakit ini juga menyerang tidak mengira usia dan ramai juga yang meninggal di usia muda akibat penyakit jantung ini. Mungkin Prof boleh terangkan kenapa gejala ini berlaku? Okey, uh, kalau kita perhatikan sejak ke beberapa tahun kebelakang ini mm -hmm. uh, angka kejadian kematian untuk uh, serangan jantung di, dan juga mengakibatkan kematian mm -hmm. kepada uh, generasi yang lebih muda mm -hmm. meningkat faktor yang paling ketara sekali adalah amalan gaya hidup yang tidak sihat mm -hmm. ditambah dengan teknologi uh, apa tu a uh, per uh, handphone mm -hmm. komputer games dan sebagainya membuatkan mereka kurang aktif mm -hmm. kalau zaman-zaman dahulu Uh, lebih ramai uh, remaja dan juga uh, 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 apa kanak-kanak aktif di luar bermain main bola dan sebagainya mm -hmm. tapi sekarang lebih banyak mengambil masa di di meja ataupun di uh, kerusi malas mm -hmm. dengan memain uh, komputer uh, uh, telefon bimbit mm -hmm. uh, ini mengibatkan gaya hidup yang tidak aktif mm -hmm. dan meningkatkan risiko untuk jadi uh, uh, angka kejadian obesiti yang meningkat dari situ segalanya akan ikut kecil manis dan sebagainya. Dan tidak heran uh, kejadian kecil manis meningkat dan komplikasi daripada kecil manis itu sendiri belum menyebabkan seseorang tersebut belum mendapatkan serangan jantung mm -hmm. dan sebagainya. Di usia muda, seawal usia berapa yang penyakit jantung ini boleh menghidap kepada seseorang individu? Um, saya pernah uh, ter -ter uh, apa tu menemui kes yang mana umur seawal umur 22 tahun 22 tahun dan juga selain daripada serangan jantung mungkin strok tadi ada disentuh uh, di peringkat awal ada yang mendapat strok di peringkat awal di umur belasan tahun pun ada juga hmm so kes-kes ini walaupun sekarang ini masih jarang tapi dia akan akan meningkat sekiranya ini tidak ditangani sejak dari awal lagi jadi saya kira ibu bapa memainkan peranan dengan menggalakkan anak-anak untuk beriadah di luar. Betul, terutamanya apalagi uh, angka uh, obesiti di kalangan kanak-kanak juga telah meningkat mm -hmm. even um, umur 3 tahun dan 4 mm -hmm. tahun dan sebagainya. Baik, jadi adakah ada perbezaan ketara dari sudut jantina siapa yang lebih berisiko menghidap penyakit ini? Pada pada seperti yang saya katakan tadi ada ada faktor yang uh, apa tu uh, tidak boleh dirubah. Mm -hmm. uh, umur, jantina dan juga keturunan dari segi jantina kalau ikut textbook dan laporan-laporan uh, uh, laporan sebelum ini um, lelaki adalah lebih uh, berisiko tinggi uh -huh. tapi dengan keadaan sekarang dengan life uh, dengan gaya hidup sekarang ben, uh, faktor tu mungkin tidak diperlihatkan sangat uh -huh. malah aktiviti uh, apa tu gaya hidup sekarang yang kurang sihat dan kurang aktif uh -huh. akan lebih banyak membantu untuk meningkatkan angka kejadian. Uh, terima uh, terima, terima kasih ucapkan kepada Profesor Madia Dr. Muhammad Nahar Azmi, Ketua Jabatan Perubatan Sukan Pusat Perubatan Universiti Malaya PPM kerana sudi bersama kami dalam nasional satu. Terima, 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 terima kasih. Terima kasih.